السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد. سيدنا الكل انتم الحمد لله Pertama kalinya kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berjumpa sekali lagi dalam siri perlis mengaji online ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberi kebaikan kepada kita dunia dan juga akhirat. Sidang penonton yang dihormati sekalian, pada pagi ini kita akan membincangkan satu topik yang berkaitan dengan fenomena biasa di kalangan manusia, di kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu dan juga di kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu berkaitan dengan al-mu'min al-ghani al-syakir. Orang beriman yang kaya dan juga bersyukur kepada Allah atau al-mu'min al-miskin as-sabir. Orang mukmin yang miskin ataupun yang fakir dia bersabar kepada yang sabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia ini tak kira lah sama ada dia itu orang yang beriman ataupun orang yang tidak beriman. Allah akan uji mereka dengan ujian-ujian. Sama ada dengan kekayaan, nama dia akan menjadi orang yang kaya maka Allah kemudian yang keduanya Allah uji dengan kemiskinan maka jadilah ia orang miskin tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala yang mana satu golongan yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala adakah orang yang miskin yang sabar ataupun orang yang kaya yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala untuk itu kita melihat kepada sedikit berkenaan kita mengenali golongan ini. Yang pertama iaitu golongan orang kaya. Dalam Islam ni kekayaan ini merujuk kepada lebih daripada keperluan dia. Lebih daripada keperluan dia. Ha, daripada hajat keperluan asas, keperluan biasa dan lebih daripada itu maka orang itu adalah orang yang kaya di sisi manusia ini dan juga kalau kita melihat dalam Al-Quran pun perkara yang sama. Dalam hadis pun perkara yang sama. Lebih daripada keperluan kita, maka orang kaya. Kemudian orang miskin adalah orang yang tidak mencukupi ha, hajat ataupun keperluan dia itu kan tak pernah tercapai. Ini adalah orang miskin. Maka sebab itu, kalau kita lihat dalam fenomena manusia hari ini, dari segi realitinya, Memang ada golongan ini dan disebut di dalam Al-Quran dan juga disebut di dalam hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Persoalannya yang mana lebih mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak penonton yang dihormati sekalian. Dalam hal ini para ulama ada beberapa pandangan. Cuma saya cuba untuk kita ringkaskan kepada tiga pandangan. Pandangan pertama orang miskin ataupun orang miskin yang sabar ini lebih mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa mereka ni lebih mulia? Kerana ada hadis-hadisnya. ini pandangan yang pertama. Kerana ada hadis-hadis yang menunjukkan kemuliaan mereka itu. Apa hadisnya? Antaranya disebut di dalam hadis yang sahih insya-Allah ia dakhulu fuqara ummati al-jannah qabla al-aghniya binisfi yawm 500 am akan masuk orang, orang miskin ini di kalangan umat aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum orang kaya masuk binisfi yawm maknanya orang orang fakir ni orang miskin ni dia masuk awal lebih awal Separuh hari lebih awal daripada orang miskin Separuh hari di hari akhirat Yang menyamai lima ratus tahun dunia ini Jadi jaraknya Kalau setakat setengah hari itu kita nampak Pendek ataupun tempoh yang singkat Tapi bila kita melihat Kalau kita lihat Dengan maknanya hari di dunia ini Dia akan jadi lima ratus tahun Beza antara orang miskin dan juga orang kaya apabila mereka memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hadis yang pertama. pertama. Kemudian hadis yang kedua, riwayat dalam riwayat yang lain, Nabi menyebut perbezaannya adalah biarba'ina kharifa. Biarba'ina kharifa perbezaan masa masuk orang miskin dengan orang kaya bezanya 40 40 tahun itu pun tempohnya agak panjang jadi hadis banyak lagi hadis-hadis yang menjelaskan sedikit ataupun perbezaan antara perbezaan tempoh masuk antara orang kaya dan juga orang miskin jadi pandangan pertama menjelaskan orang miskin ini lebih baik berdasarkan hadis hadis ini Kemudian pandangan yang kedua, menindaskan adalah orang kaya lebih baik daripada orang miskin. Ini pandangan yang kedua. Pandangan yang kedua di kalangan ulama hatta Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitab Riyadhus Salihin pun menjelaskan kepada kita golongan kaya ini adalah golongan yang lebih baik. Itu kata Imam An-Nawawi dalam tajuk babu fadli al-ghani al-shakir. Dia menjelaskan bab kelebihan orang yang kaya dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu dijelaskan oleh Imam Nawawi lagi yang kata syukur tu wa huwa man akhadha al-mal min wajhi. Jadi Imam Nawawi cuba menjelaskan ataupun apa yang dimaksudkan dengan golongan orang yang mukmin yang bersyukur itu orang yang ambil harta yakni dapatkan harta melalui cara-cara yang betul yang sahih yang tidak menyalahi al-Quran mahupun hadis, tidak menyalahi peraturan-peraturan undang-undang yang ada. Kemudian wasarraf dan dia membahagikan ataupun menghabiskan harta tadi fi wujuhil ma'mur biha pada jalan-jalan yang dibenarkan oleh syarak ini. Jadi itu yang disebut oleh Imam An-Nawawi. Jadi kita nak sebut bahawa orang-orang yang kaya ini pada pandangan yang kedua, mereka adalah orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adakah hadis yang menyokong pandangan mereka sudah pasti terdapat banyak hadis-hadisnya. Antaranya hadis yang ma'ruf يعني يوجد سبب كتاب رياض الصالحين وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الفقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم فقال وما ذاك فقالوا يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلو علمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم قالوا بلى يا رسول الله qalu tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubara kulli salah 33 marrah itu hadisnya kata Abu Hurairah yani hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah menjelaskan fuqara al-muhajirin di kalangan orang-orang miskin muhajirin ini mereka datang berjumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam lalu mereka berkata ya rasulullah orang, -orang kaya dengan kalangan sahabat-sahabat ni mereka ni mendapat darjat yang tinggi dan dan juga wanail muqim kenikmatan yang berkekalan maknanya dapat kelebihan dunia akhirat dapat ini uh, mereka mengadu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam kata nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa jadi macam tu kenapa kamu sebut mereka tu lebih baik kenapa kamu sebut orang kaya ni lebih baik lalu sahabat-sahabat miskin ini menjelaskan mereka sembahyang seperti mana kami sembahyang mereka sembahyang seperti mana kami sembahyang di situ tidak ada bezanya wa yasumuna kama nasum mereka puasa seperti mana kami puasa kemudian mereka membelanjakan harta mereka di jalan Allah dan kami tidak dapat membelanjakan harta itu mereka membebaskan harta membebaskan hamba dan seumpama dengan dia kami tidak dapat membebaskan hamba kerana tak ada duit Lalu kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maukah aku ajar kepada kamu sesuatu yang kamu dapat lakukan, kamu akan mencapai seperti mana mereka capai, Maknanya kamu akan dapat martabat daraja seperti mana mereka mendapat, dan kamu akan melebih, kamu akan terkehadapan dengan ataupun jika dibandingkan dengan orang-orang yang akan datang selepas kamu. Tidak ada siapa yang lebih baik daripada kamu. Melainkan orang yang membuat seperti mana kamu lakukan ataupun yang apa yang kamu buat. Qalu sahabat-sahabat miskin berkata, "Bala ya Rasulullah. Ya ya Rasulullah, kami nak tahu apa amalan-amalan yang dengan amalan ini kami dapat capai darajat orang-orang kaya tadi." Lalu Nabi pesan kepada mereka, kamu bertasbih, kamu bertakbir, kamu bertahmid. Selepas setiap kali semahyang, 33 kali. Sidang penonton yang dihormati sekalian, ini amalan yang cukup besar. Lalu para fakir di kalangan sahabat Nabi ini, muhajirin, mereka pun pulang pulang amalkan amalan yang dipesut yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka datang balik. Mungkin dalam beberapa hari selepas itu datang balik berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata mereka, kata oh, sahabat-sahabat muhajirin yang miskin ini kami mendengar sahabat-sahabat kami yang kaya raya itu mereka juga uh, fa'alu mereka juga telah melakukan apa yang kami lakukan yakni tasbih 33 kali takbir 33 kali ha, tahmid 33 kali orang kaya pun buat juga kata sahabat-sahabat yang miskin inilah lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika fadlullah itu adalah kelebihan kurniaan Allah subhanahu wa taala yutihi man yasha ya allah bagi kepada siapa yang dikehendaki oleh allah subhanahu wa taala riwayat imam bukhari dan juga imam muslim senang penonton yang dihormati sekalian jadi ini hujah yang kedua untuk menjelaskan orang kaya itu lebih baik daripada orang miskin ataupun orang fakir jadi kita nampak jelas satu perkara yang orang kaya tak boleh orang miskin tak boleh lakukan seperti mana orang kaya adalah mereka tidak dapat untuk membelanjakan untuk bagi sedekah untuk bagi derma untuk bagi fi sabilillah apa sahaja untuk bantu orang ni ataupun bantu Islam ini mereka tak dapat bagi tak dapat bagi kerana mereka kekurangan dari segi harta Manakala yang lain Dari segi sembahyangnya Maknanya orang kaya pun buat Orang miskin pun buat Dari segi puasa pun sama Tapi Dalam perkara-perkara yang lain Terutamanya yang melibatkan dengan infak Maka orang miskin Mereka tak dapat melakukan perkara tersebut Sedang penonton yang dihormati sekarang Itu pandangan yang kedua Pandangan yang pertama orang miskin lebih baik ada hadis-hadisnya. Pandangan yang kedua orang kaya lebih baik daripada orang miskin. Kemudian pandangan yang ketiga, pandangan yang ketiga ini adalah pandangan yang wasatiyah. Pandangan yang menjelaskan tidak ada beza antara orang yang miskin yang sabar, miskin yang sabar dan juga orang kaya yang bersyukur. Yang ada hanya adalah perbezaan itu di sisi Allah adalah takwanya seseorang sama ada dia miskin ataupun dia kaya kalau takwanya lebih takwanya banyak takwanya lebih hebat maka dia adalah orang yang uh, di sisi Allah lebih mulia berdasarkan ayat yang selalu disebut oleh para asatizah disebut oleh Allah Subhanahu taala dalam Quran Inna akramakum aindallahi atqakum. Yang paling mulia, yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang lebih takwa saja. Jadi maknanya bagi pandangan yang ketiga, kekayaan itu bukan dia mutlak. Bila sebut kaya saja terus kita kata dia orang yang lebih mulia dah. Sama juga kerana kemiskinan saja dia adalah orang mulia tidak sama sekali. Jadi golongan yang ketiga menjelaskan bahawa miskin maupun kaya bukanlah suatu perkara yang mutlak untuk kita hukum dia di sisi orang yang ini adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sendiri jelas dengan satu uh, uslub, satu makna yang amat jelas kepada kita. Inna akramakum orang yang sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah di kalangan kamu adalah orang yang lebih takwanya. Ha? kalau orang yang sabar, orang yang miskin yang sabar menghadapi ha? kalau keadaan sekarang ni menghadapi virus corona, virus yang melim maknanya menyerang manusia ini ataupun menghadapi kehidupan yang serba payah, dia sabar dalam arti kata yang sebenar iaitu menunaikan perintah Allah, menghindarkan larangan Allah dan juga bersapa dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Patuh kepada Allah, patuh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, patuh kepada arahan-arahan daripada kerajaan yang tidak menyalahi sudah tentunya tidak menyalahi syarak. Patuh kepada arahan-arahan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dalam suasana hari ini. Kalau dia boleh sabar, maka dia di segi takwanya itu insyaallah takwa yang besar yang tinggi dan di sisi Allah dia adalah orang yang lebih baik daripada orang yang kaya tetapi takwanya itu rendah ha? takwanya itu rendah sidang penonton yang dihormati sekalian jadi pandangan yang ketiga saya jelaskan di sisi takwa kepada Allah SWT itu sebagai penentu. Bukan masalah kaya, bukan masalah miskin. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dalam satu kata-kata beliau Al-Ghani wal-Faqir Al-Ghani ataupun Al-Ghina minta maaf Al-Ghina wal-Faqir Mutiyyatan La ubali ayatuhuma rakibt Apa maksudnya Sayyidina Umar menjelaskan kaya ataupun miskin ini dua perkara yang akan dua dua perkara yang akan menimpa akan dihadapi oleh manusia sama ada dia miskin ataupun dia kaya itu kata Sayyidina Umar dan kata Sayyidina Umar lagi ana la ubali saya tak kisah yang mana satu ha, maknanya kalau dia duduk dalam kekayaan dia tak kisah juga ataupun dia duduk dalam kemiskinan pun dia tidak kisah. Jadi itu fenomena biasa. Fenomena, fenomena sejagat. Walaupun kita jumpa ada orang kaya, walaupun ada yang menjelaskan negeri yang kaya, masyarakat yang kaya, negara yang kaya, tetapi tetap ada juga di kalangan mereka orang yang fakir, orang yang miskin, mungkin nisbah peratusnya sedikit, itu bezanya, sedikit ataupun banyak ha, nisbah kaya ataupun miskin sinang penonton yang dihormati sekalian. Jadi itu tiga pandangan. Siapa yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kita melihat pandangan yang ketiga itu agak wasati yang terbaik ya yang terbaik di kalangan kita kita ini saya para penonton semua sekali masyarakat orang-orang yang beriman. Kita melihat diri kita. Kalau kita orang kaya Maka kita boleh mencapai uh, kelebihan kebaikan dengan kekayaan kita dan kita tingkatkan takwa kita kepada Allah SWT. Kalau kita ditakdirkan dengan golongan orang yang miskin, maka jadilah kehidupan kita itu kehidupan yang penuh kesabaran, uh, patuh kepada Allah SWT dan Insya Allah boleh mencapai darjah takwa yang yang tinggi di sisi Allah dengan melakukan amalan-amalan. Yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa penonton yang dihormati sekalian. Jadi saya sebut hadis yang saya bacakan tadi yang agak panjang yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah ini antara amalan yang baik yang perlu kita kita bagi masa sedikit selepas semayang itu 33, 33, 33. Moga-moga Allah Swt sampaikan darajat kita. Ada darajat yang tinggi di sisi Allah SWT. Kemudian noktah yang lain, sidang penonton yang dihormati sekalian. Fenomena kekayaan dan juga kemiskinan ini adalah kadang-kadang tu dia menjadi satu perkara yang terbaik. Maknanya Allah jadikan kita kaya itu yang terbaik untuk kita. Allah jadikan kita ni orang yang miskin, orang yang tak cukup itu yang terbaik untuk kita berdasarkan kadang-kadang itu saya sebut kadang-kadang berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu daripada Anas ibnu Anas ibnu Malik Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut hadis qudsi makna hadis qala uh, qala qala Allah azza wa jal maknanya hadis ini hadis qudsi kata Allah subhanahu wa ta'ala wa inna min ibadi Man la yasluhu la yasluhu illa al-ghina. Ada di kalangan hamba aku ni orang-orang beriman yang tak sesuai bagi dia melainkan kaya. Maknanya Allah aku bagi kekayaan kepada dia sebab kemiskinan ini tak sesuai bagi dia. Walau afqartu la afsadahu zalik. Kalaulah aku bagi yakni miskinkan dia maka kemiskinan itu akan merosakkan dia menjadikan dia orang yang mungkin balik kepada ataupun keluar daripada agama bongkak dan seumpama dengan dia baik maka, kalau minta maaf kalau Allah Subhanahu taala jadikan dia orang miskin maka ditakuti kemiskinan tadi akan menyebabkan dia ini lupa Allah Subhanahu taala ada di kalangan orang yang miskin yang lupa Allah Subhanahu Wa Taala. yang tak ah ha, sembahyang di masjid pun tak pernah bukan kata zaman corona ni zaman sebelum corona lagi. Tak pernah pergi masjid langsung pasal kerana kemiskinan duk fikir masalah nak cari duit nak cari duit masjid tak pernah hadiri majlis-majlis ilmu tak pernah diikuti maka bagaimana nak mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kata Allah SWT lagi dalam hadis kursi ini wa inna min ibadi man la yasluhu illa al-faqr. Ada di kalangan hamba aku yang tak sesuai bagi dia melainkan kemiskinan. Maknanya Allah jadikan kemiskinan kepada sebahagian golongan ini ini lebih baik untuk dia. Sebab dibimbangi kalau kaya itu akan menyesatkan dia. Akan menjadikan dia orang yang sombong, orang yang seangkatan ha, dengan Fir'aun dengan Qarun. Maksudnya kekayaan itu menjadikan mereka bongkak, sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah takdirkan sebahagian manusia ni dengan kemiskinan, kemiskinan itu lebih baik bagi dia. Sebab kata Allah lagi, walau agnaitu la afsadahu zalik. Kalau aku kayakan dia, maka dia akan kekayaan itu akan merosakkan dia. Sama lah juga wa inna ibadi man la yasluhu illa sih. Ada juga di kalangan hamba aku yang tak sesuai bagi dia melainkan bagi kesihatan. Allah bagi sihat kepada dia. Kerana walau as walau asqamtuhu la afsadahu zalim. Kalau aku sakitkan dia, bagi dia ada penyakit, dia akan merosakkan diri dia. Maknanya Allah bagi sihat pada dia. Kerana kesakitan kalau Allah takdirkan dia jadi uh, sakit, ada penyakit yang macam-macam kemungkinan kerana penyakit itu dia tidak mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia sihat, boleh mari masjid, boleh ikuti majlis ilmu, boleh buat kebaikan kepada ibu bapa, boleh buat kebaikan dalam masyarakat. Maka orang yang macam ni baik untuk diri dia. Kesihatan itu dia sama lah juga sebaliknya. Ada golongan yang Allah bagi dia sakit, sakit. Lepas sakit sakit, lepas sakit sakit. Kerana walau disebut dalam hadis ini, kalau diberi kepada dia kesihatan yang berterusan walau uh, diberi ke kesihatan yang berterusan, la zalik, la zalik akan merosakkan dia juga. Sinang penonton yang dihormati sekalian. Jadi keadaan-keadaan yang Allah takdirkan kepada kita. Disebut dalam hadis kursi ini. Disebut dalam hadis kursi ini. Maknanya ada beberapa keadaan. Miskin, kaya, sihat, sakit. Semua takdir-takdir Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah bukan bermakna kita terus uh, reda dengan takdir. Maksud saya kita kekal dengan takdir. Kita jadi orang jabariyah, orang yang jabariyah ataupun murjiah. Orang yang murjiah hanya serah kepada Allah. Dah Allah takdirkan aku miskin, miskinlah. Dah, bukan macam tu maksudnya. Ha, maknanya, bila Allah SWT takdirkan kita miskin, ya, kita reda dengan kemiskinan pada masa yang sama. Kita mencari ha, rezeki, kita usaha untuk keluarkan ha, yang penting kita nak bantu sahabat-sahabat kita Ha, anak saudara mara kita, adik-beradik kita dan yang lebih dekat daripada itu adalah keluarga kita. Jadi maknanya infak untuk isteri, infak untuk anak-anak adalah satu perkara yang wajib kita nak kena usaha untuk keluarkan ha, daripada kemiskinan itu. Tapi kalau ditakdirkan juga ha, dah usaha macam-macam Allah kekal dengan keadaan itu sama juga kita sakit Uh, usaha macam-macam mencari ubat, jumpa doktor, buat rawatan sana, rawatan sini. Allah kekalkan uh, dengan penyakit itu, dengan kesakitan yang ada. Kita reda dengan apa yang Allah SWT bagi. Kemungkinan kita ini termasuk dalam hadis yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Di, walaupun sakit di kalangan jemaah masjid, ramai yang sakit tapi tetap datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah amalan-amalan untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun sakit boleh datang ke rumah Allah walaupun sakit boleh mencari ilmu boleh mempelajari din Allah Subhanahu wa taala kemungkinan kalau dia jadi orang yang sihat segar bugar tak mari rumah Allah Subhanahu wa taala wallahu taala alam dalam bab itu kemudian di hujung hadis itu nabi kata hadis kursi uh, ini Allah kata ini udabir ibadi Wahai manusia semua sekali hamba Allah. Kata kata Allah dalam hadis kursi, Ini udabbir ibadi. Aku yang menyusun semua sekali hamba-hamba aku ni. Kehidupan mereka secara detailnya. <tuh> ini bihim khabirun basirun. Sesungguhnya aku ni berkenaan dengan hamba-hamba aku ni. Allah subhanahu wa ta'ala amat mengetahui. Allah cipta kita dengan apa sekali takdir kita ni maka Allah lebih mengetahui penciptaannya ha, sama ada di segi rezekinya di segi kesihatannya di segi hidup mati dan seumpama dengan dia Allah khabirun basir sidang penonton yang dihormati sekalian sememangnya kita manusia ni berhajat kepada yang positif maknanya Miskin dengan kaya, dah tentu kita nak kekayaan. Begitu juga sakit dengan uh, sihat, kita akan pilih kesihatan. Cuma kita harus ingat, kesihatan, kekayaan adalah ujian daripada Allah. Dan kait dengan tajuk kita, bukan bermakna bila kita kaya, kita mulia di sisi Allah. Kita kaya, kena tambah lagi satu perkataan, asyakir. As kalau kita bersyukur kepada Allah iaitu apa makna bersyukur saya suka ambil pandangan Imam Nawawi sebab simple sahaja syukur kita dapat harta dengan cara yang baik dengan cara yang sahih kemudian kita belanjakan harta tadi di jalan-jalan yang betul jalan-jalan yang dianjurkan oleh syariat maka itu adalah orang kaya yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis yang terakhir ataupun poin yang terakhir untuk pagi ini sinang penonton yang dihormati sekalian, ni'mal ni'mal malu salih Lirrajul salih. Ha? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu kata Nabi, alangkah beruntungnya al-malu salih. Harta yang baik itu harta yang baik bagi lelaki ataupun pemiliknya yang baik. Untunglah harta-harta yang baik pada pemilik yang baik. Maknanya kalau harta tu ada kepada orang kaya, orang kaya yang masya-Allah belanjakan sebahagian daripada hartanya, maka ini adalah keadaan yang cukup baik. Ha, keadaan yang cukup baik dan sudah pasti amalan-amalan tadi adalah amalan-amalan takwa. Amalan-amalan takwa makin banyak kita belanjakan maka insya Allah makin naiklah darajat kita di sisi Allah insya Allah. Sedang penonton yang dihormati sekalian di kalangan ambia, di kalangan ambia para nabi fenomena ini juga tak terkecuali. Ha, maknanya yang miskin ada tak? Nabi para nabi yang miskin ...kemiskinan yang bukan menghilangkan imej ataupun merosakkan status Nabi. Ha, sebab para Nabi, walaupun mereka ini tidak ada apa-apa... ...tapi mereka tidak pernah menyebut hal-hal seperti mana orang biasa ini. Ha, kita mengadu hal, kita uh, mengeluh dan sebagainya. Para Nabi tidak ada benda ini. Kalau kita melihat golongan yang pertama yaitu yang miskin. Ada Nabi yang Allah uji mereka dengan kemiskinan. Antaranya adalah Al-Masih Isa bin Maryam. Ha, ya, Nabi Isa. Begitu juga Nabi Yahya. Di kalangan sahabat. Abi Ali bin Abi Talib. Abu Zar, Mus'ab ibn Umair dan seumpama di ujung Mus'ab ibn Umair ni pernah hidup dengan kekayaan zaman zaman maknanya sebelum Islam. Tapi apabila memeluk Islam sebab beliau meninggalkan segala harta yang di Mekah maka hidup beliau di Madinah dalam keadaan yang macam tu. Tapi mereka adalah amat mulia di sisi Allah Ta'ala. Di kalangan Nabi, ya, di kalangan Nabi ada lah yang kaya dah pasti kita mengetahui Nabi Allah Sulaiman sebagai contoh ha, Nabi yang kaya raya ha, dan juga yang lain-lain. Bagaimana dengan Nabi kita sallallahu ha, alaihi wasallam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Kadang-kadang ada Tak mencukupi Kadang-kadang ada ha, Jadi maknanya dia on off Kadang-kadang ha, ada Kadang-kadang tidak ada Sama juga Abu Bakar Walaupun kita mengatakan Abu Bakar ni orang kaya Kadang-kadang Abu Bakar pun ha, Pegang perut ha, beliau Kerana kelaparan begitu juga Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu bukan mereka maknanya miskin tapi kadang-kadang diuji ha, sebab mungkin hartanya itu dibelanjakan habis kepada jalan Allah tak ada apa nak makan hari ini lapar untuk hari ini petang ataupun esok ada balik rezekinya sidang penonton yang dihormati sekalian apa yang kita nak ambil adalah berdasarkan ayat al-Quran lagi kata Allah Subhanahu wa taala ia yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu jadi sama ada miskin ataupun kaya fallahu aula bihima yang pentingnya Allah nah, itu yang kita panggil noktah takwa kepada Allah itu yang penting nah, walaupun ayat ni bercakap uh, berkenaan dengan keadilan tapi kita ambil secara umum, sama ada miskinkah, kayakah, tidak ada masalah. Dalam bab itu, yang pentingnya adalah orang miskin ataupun kaya, dia adalah orang yang bertakwa kepada Allah SWT. Orang miskin tak boleh kata, orang kaya ni sombong, orang kaya ni tak layak, orang kaya pun sama juga. Tak boleh menyata, menyatakan orang miskin ni tak boleh pakai dan seumpama dengannya sebab di sisi Allah bukan masalah kaya miskin. Di sisi Allah adalah orang yang lebih baik takwanya, lebih baik amalannya. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah kata Nabi SAW tidak melihat bentuk badan bentuk badan kamu tak melihat keadaan kamu wala yanzuru ila amwalikum Allah juga tak melihat kepada harta-harta kamu walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Allah Subhanahu wa ta'ala melihat apa yang ada dalam hati-hati kamu dan juga apa yang mana uh, maknanya amalan amalan kamu, apa yang kamu lakukan. Sinang penonton yang dihormati sekalian, moga moga Allah taala menjadikan kita ini orang yang lebih baik keadaannya. Tak kira lah apa sekali keadaan kita sekarang ini. Ha, cuma kita minta kita berdoa kepada Allah, moga Allah swt jadikan uh, lebih baik. Ha, maknanya takwa kita itu makin uh, makin bertambah baik. Walaupun keadaan hari ini kita dah masuk fasa ketiga PKP ha, mungkin ada yang rasa dah tak tahan dan seumpama dengan dia tidak ada masalah dalam bab tu kita melihat hubungan kita dengan Allah perlu dipertingkatkan ha, maknanya darajat di sisi Allah takwa itu sentiasa kita pertingkatkan daripada masa ke semasa dengan amalan-amalan yang disuruh oleh Allah disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang jelas dalam Quran yang jelas dalam hadis-hadis Nabi dan juga ingat sedang penonton yang dihormati sekalian apa saja pesanan suasana hari ini oleh pihak kerajaan dan juga secara khususnya daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dan kita menghadapi cabaran virus corona ini maka ikutlah nasihat-nasihat mereka moga-moga amalan-amalan yang kita lakukan itu Allah SWT akan pertingkatkan lagi ha, takwa kita ini, darajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala teruskan kekal berada di rumah kita wallahu taala alam yang baik daripada Allah yang kurang yang lemah itu mohon keampunan Allah minta maaf kepada sidang penonton di atas kelemahan saya aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum ورحمه الله وبركاته